Trend tingkah laku yang membawa 29 Menjelang rakyat 2020, penyakit mental dijangka menjadi masalah kesihatan kedua terbesar selepas penyakit jantung di Malaysia. Jelas Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Hannah Yeoh, lebih membimbangkan kanak-kanak antara golongan Masalah yang kesihatan lebih mental muda. adalah lebih daripada sekarang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama kami Surya Ibrahim daripada Befrienders Kuching bersama dengan Pustakaan Negeri Sarawak. So kita akan sambunglah dengan siri bicara belia kesihatan mental pada hari ini, okey, dengan tajuknya ialah Kuasa Belia Sokong Kesedaran Isu Kesihatan Mental. Okey. So inilah bahagian yang terakhir. Jadi siapa-siapa yang belum menonton video daripada bahagian 1 dan 2, saya mohon sangat-sangatlah pergilah tonton lepas tonton video ni. Okay? Jadi sebelum saya mulalah, saya nak mengajak anda semua untuk imbas semula apa yang kita dah ceritakan semalam lah, apa ni punya key point semalam. Semalam tajuknya dilema belia dalam isu kesihatan mental. Okay? So kesan stigma kepada orang belia-belia yang kemungkinan ingin mendapatkan bantuan. Okay? Jadi secara ringkasnya stigma tu perlu dihapuskan lah. Dan kita nak hapuskan stigma tu macam ni dengan ilmu pengetahuan. Jadi saya berharap sangat-sangat apabila kita dah mengadakan bicara macam tu, Tok boleh mencetuskan ketorang minat ataupun perasaan ingin tahulah daripada kalangan kita orang untuk lebih mendalami dengan isu-isu yang berkaitan dengan kesihatan mental. Okay, so dan saya dah terangkanlah ketorang apa yang ketorang menyebabkan para belia takut nak mendapatkan bantuan, apa pandangan setidaknya pada Daim Pun dan juga kepada para kesihatan profesional. Dan saya dah terangkan jugalah orang yang terlibat dalam kerjaya kesihatan mental tu secara profesional, setidaknya dah dilatih, setidaknya ketorang sangat-sangatlah ketorang mengalu-alukan kedatangan kita orang untuk mendapatkan bantuan. Okay, so mun si nak dapatkan bantuan, ketorang terus ke klinik pun mula daripada ketorang small steps lah, langkah-langkah kecil dulu. Mungkin kita takut nak bercakap dengan orang, okay, kita orang boleh email dulu dengan Befrienders. Okay, rasa confidence sikit, boleh berkelakar dengan si Befrienders, untuk hilangkan rasa kita punya macam percaya lah, untuk hilangkan rasa takut lah. Okay, takut untuk meluahkan masalah kita kepada orang. So sedikit demi sedikit, yang penting bila you ada rasa macam terganggu, you rasa kita mental you macam terjejas, dapatkan bantuan secepat yang mungkin. Dan saya nak ingatkan orang yang minta bantuan untuk isu kesihatan mental tu semestinya gila. Okay, so gila tu ada banyak-banyak jenis penyakit yang kita boleh orang lamsamnya sebagai gila. Tetapi kalaulah kita just jumpa psikiatris, okay, untuk isu-isu ketorang sementara, sila semestinya gila. Kita tu macam kesihatan fizikal juga lah, kesihatan mental kita perlu selalu dijaga kan. Biasalah kita tu hidup di dunia tu ada macam-macam masalah, ada macam-macam ketorang halangan. Of course lah kita kena jaga diri dulu lah. So yang saya nak ingatkan lagi ialah pergilah ketorang mendapatkan rawatan seawal yang mungkin. Janganlah sampai melarat. Benda tu sebenarnya boleh dicegah, okay, boleh dibantu. Okay, so itu je lah yang saya nak overview untuk ketorang bicara kita semalam. So untuk bicara kita pada hari tu, okay, kita lihat apa yang kita tu, okay, you sebagai belia, apa yang kita boleh buat. Okay, so untuk kita menjadi penyokong, okay, penyokong actually the words dalam Englishnya lah advocates lah. Okay, jadi saya lihat dalam ketorang translation dia hanya tulisnya penyokong lah. So bila saya kata penyokong tu sebenarnya maksudnya advocates lah. Advocates adalah orang yang macam
memperketengahkan, okay, menyokong tentang apa-apa je ketorang cause, okay, tentang ketorang isu-isu yang ada, okay. So untuk menjadi advocate penyokong isu kesihatan mental tu nya si susah, okay. Ni ada beberapa peringkat lah, okay, dan bergantung kepada kemampuan kita lah kan. Tapi kalau saya boleh bercakap di situ lah, bagi saya ni ada 3 peringkat tak. Okay, pertama, peringkat yang bermula daripada kita pun, okay, ourselves. Kedua, daripada kita dengan orang lain, dengan orang sekeliling kita lah, okay. Yang ketiga, dengan masyarakat lah. So pilihlah mana-mana pun boleh, tetapi untuk kita menjadi seorang penyokong isu kesihatan mental, okay, yang paling utama ialah pada peringkat kita sendiri lah, pada peringkat sendiri. Sekda orang lain yang boleh, okay, menjaga kesihatan mental kecuali kita sendiri lah. Okay. Jadi saya nak share lah, okay, macam apa yang kita boleh lakukan sebagai penyokong isu kesihatan mental untuk diri sendiri. Alright. So yang pertama, okay, saya syorkan lah, okay, untuk belia-belia, okay, orang untuk mengenali diri sendiri dulu lah, okay. So tu mau kena ada rajin maulah keturang pembacaan, mau ada keturang rajin menyelongkar banyak ilmu-ilmu psikologi ataupun ilmu personality yang kita perlu dalami lah. Bukanlah saya maksudkan ilmu-ilmu yang macam yang ada quiz-quiz dekat Facebook ya untuk main-main aja ya, bukan yang betul pun. Jangan juga melihat kepada horoskop lah. So nak lihat ilmu tu macam-macam. Kita boleh lihat dari segi cara kita punya personality kita macam ni. Adakah kita tu jenis yang suka bergaul dengan orang, ataupun kita tu jenis suka berdiam di rumah. Ada kita tu jenis yang ketorang gini nama dah fleksibel kah? Ada kita tu jenis orang yang mudah menolong orang, ada juga kita boleh lihat sama ada kita tu jenis belajar kita cara macam ni. Okay, ada orang belajar yang nangka gambar, ada orang belajar yang perlu menulis, adanya orang belajar dengan dengar je. Jadi ilmu-ilmu tentang personality tu sangat-sangat penting untuk kita mengenali diri sendiri. Bila kita dah kenal diri sendiri macam ni, kita akan lagi lebih confident dengan diri sendiri. Sebab ingat saya nak ingatkan kepada semua orang, kita di dunia tu, kita satu je dalam dunia tu. Saya ada orang yang kata orang 100% sama. Mungkinlah ada beberapa peratus orang yang mungkin ada similarity, ada kesamaan, tetapi kita tu actually really unique in our own way. Okay? Dan sebab ialah saya sangat-sangat kata orang berkempen lah supaya you menghargai diri you seadanya lah, dengan kelainan you, mungkin secara fizikal kah, mungkin secara spiritual ataupun secara pemikiran you adalah unik. Okay, so kalau kena kata orang terima kita pun seadanya. Saya buat contoh lah, kadang-kadang saya pernah kata orang consult dengan anak murid saya lah. So one of the thing yang menyebabkan sidaknya rasa rendah diri, yakin diri, bila sidaknya compare dengan kawan-kawan lain, okay, mungkin kawan-kawan lain lebih popular, nampak lebih macam ramah, orang suka, okay. So you kena terima hakikat bahawa you are different from your friend. Kita tak lain daripada kawan you, okay. Dia memang anugerahnya, dia punya tarikan yang disiar, tapi you mungkin ada tarikan lain, you mungkin ada kelebihan lain, okay. Sama juga dengan bab belajar, bab mula kerja kan. Ada orang yang boleh mula kerja very ketorang teratur, organize, sangat macam kita nanggap pun macam mampukah kita kan. Tetapi itulah dia punya personality, cara kerjanya. Macam kita adalah kita lah. So you kena cari apakah kita punya you sendiri punya ketorang personality, kenali diri sendiri dulu lah. Itu paling penting, menerima diri seadanya. Dalam pendek cerita, is self-love. Sayang diri sendiri dulu. Jangan compare-comparekan dengan orang lain, sebab you adalah sempurna seadanya. Okay, itu yang pertama. Okay, dan yang kedua, belajar untuk meningkatkan kecerdasan emosi. Benda tu mau belajar lah. Okay, kita tu dibesarkan dengan cara yang berlainan. Mungkin kita bernasib baik dibesarkan dengan cara yang stabil, okay, selamat. Ada orang sih. Jadi walau bagaimanapun kita boleh belajar untuk meningkatkan kecerdasan emosi kita pun. Okay, so macam mana kita mau meningkatkan kecerdasan emosi? Again, tu ada ilmunya sendiri. You kena
gali sendiri dalam internet, ataupun mungkinlah kalau saya ada masa saya akan buat bicara tentang tu dalam channel saya sendiri. Tapi yang paling penting, okay, untuk kecerdasan emosi kita perlu memahami emosi kita pun. Kena memahami emosi kita pun, okay. Sometimes kita berada dalam situasi yang menyebabkan kita rasa terkedu. Macam kita apa emosi, nak sedih, nak marah, nak apa, okay. Jadi untuk kita memaham apa yang kita rasa, kita perlu orang proses dulu. Jangan bertindak dulu. Jangan bertindak dulu lah. Jangan mula apa-apa keputusan, jangan mula apa-apa tindakan. You kena faham apa emosi dulu. Okay. Lepas faham apa emosi you ada, okay, kena pasti barulah you orang menilai situasi. Apa yang you boleh lakukan. Okay. So saya nak kita orang beringat emosi tu, okay, si boleh turut elak. Okay. Emosi tu lah yang banyak menghancurkan hidup-hidup ramai orang. Sebab kita terlalu mengikut emosi. Okay. Emosi tu lah macam bila kita terikut emosi lah, banyaklah setan-setannya yang menghasut-hasut dalam pemikiran kita. So benda tu buat praktis. Kalau sebelum tu you dah biasa panas baran, okay, you boleh praktis untuk cool down. Benda tu boleh dipola. Mesti ada boleh dipola sendiri. Carilah jalan. Berjumpalah dengan kaunselor, minta cara jalan. So nampak sih, jumpa dengan kaunselor ke, okay, maksud kita ada masalah, masalah yang besar, maksud kita gila, kita hanya boleh minta pendapat dengan sedangnya boleh guidance, okay. So kita cari jalan supaya kita boleh mengatasi emosi sendiri. Tapi dalam tu kami mau buat kita lah maksud di sebalik emosi, okay. So macam marah tu maksudnya yang saya ceritakan hari marah maksudnya bila ada something yang value kita, nilai kita kah, prinsipal kita kah dilanggar, okay? Orang macam si hormat, so kita marah lah. Okay, yang kedua, emosi sedih sebab kita kehilangan sesuatu yang kita hargai, so kita akan sedih. Yang ketiga, emosi happy sebab kita dapat benda yang kita suka. Emosi apa lagi? Sedih apa ya? Takut. Takut emosi adalah bila kita dalam keadaan yang terancam. So saya rasa itulah yang basic punya emosi. Sebenarnya ada banyak lagi emosi. So saya mau beritahu bahawa emosi itu adalah signal pada badan kita lah. So kita perlu alert dan memahami apa yang badan kita perlukan lah. Okay, contoh kadang-kadang kita rasa takut sebab badan kita ada sense sesuatu yang bahaya. So jangan kita orang ambil mudah lah. Jangan si peduli dengan rasa takutnya. Saya ambil peduli dengan rasa takutnya. Dia fikir, kena aku takut, apa yang boleh aku lakukan, okay, emosi lah. Dan salah satu cara untuk jaga emosi lah, selain kita belajar tentang emosi tu juga, jangan kita orang cepat, bila kita nangga kita orang TB kan, kami nanggar lah daripada kita orang Facebook newsfeed, kalau ada cerita yang kita orang berhantu bersakar, ada kita orang menyebabkan emosi kita terusik kan. Jadi kita dah rasa semasa nanggar TB lah, it's okay, tak ada masalah merasa apa-apa. Tapi memanjangkannya kita orang menambah api lagi pada kita punya emosi tu, nya akan jadi satu praktis, satu kebiasaan. Macam kata orang malah patih marah-marah. You dah pelatih diri untuk marah. Nanggap apa-apa benda kita terus marah. Dia jadi satu macam refleks. Ia bahaya juga. Jadi ia salah satu cara lah you kena orang perhatikanlah dengan diri you. Ataupun bila you driving, adalah orang-orang yang cik pandai drive kan, menyebabkan you rasa marah. Okay? Boleh, rasa marah ya boleh, tapi jangan orang biasakan dengan tindakan melulu. Okay, alright. So bahagian emosi lah kita boleh orang jaga kita pun lah dari segi emosi. So apa lagi yang kita boleh jaga untuk diri sendiri? Dari segi kita punya pemikiran. So pemikiran tu, alright, pun sama juga. Jangan dipatih mikir yang bukan-bukan, terutamanya tentang diri sendiri. Jangan selalu condemn diri sendiri, kritik, okay? Kata orang dalam bahasa putih apa, the worst enemy is yourself. Musuh yang paling jahat, jahit sekali adalah kita pun sebenarnya. Kita pun yang sentiasa bermain di fikiran. Kita sentiasa kritik diri sendiri. Kenapa kita kritik diri sendiri? Sebab kita punya kata orang kepercayaan, kata orang belief kita kepercayaan tentang diri kita tu ialah kita tu
perlu sempurna, saya sebah-sebi. Mau sempurna tak boleh. Okay? Mau mencapai kesempurnaan tak boleh. Tapi kena tinggalkan ruang untuk kesilapan lah. Itu ramai yang kita macam kata orang lupa untuk hargai everything hanya perlu ada ruang untuk kesilapan. Dapatlah kita 100% sempurna. Jadi bila kita orang terlalu expect kesempurnaan pada diri sendiri, dia akan buat pressure pada diri sendiri. Okay, bila buat pressure pada diri sendiri itulah yang akhirnya kita orang sendiri akan tertekan expectation. Sama juga kita pun expectation daripada orang lain. 100% kita expect orang lain akan menjadi seperti yang kita mahu. Pun dapat juga. Kita kena expect orang lain pun akan masalah. Okay, ada orang lain pun akan kata orang menyusahkan ke, mengkhianati itu. Kita expect benda yang berlaku. Bila kita expect benda yang berlaku, nya si akan menjadi satu kata orang bebanan lah jika nya betul-betul berlaku. So again lah, kita tak manusia. Jangan nak diharapkan lah manusia tu sentiasa berubah. Ada maknanya kalau nak kata cinta sepanjang hayat ke, ada maknanya kata cinta si bersyarat ke, benda yang semua ada bersyarat. Jangan terlalu mengagung-agungkan benda yang si logik lah. So expectation, pemikirannya kita kena ubah kepada yang lebih positif. Positif maksudnya kita bersangka baik lah. Bersangka baik. Ni let's say hariat kereta pancit. Okay, manas nak. Mungkin lah ada manas sebab mungkin you tengah dalam keadaan tergesa-gesa, you perlukan kenderaan yang you perlu cepat, you tiba kereta pancit. Okay, tapi benda yang you boleh halang. So kena terima seadanya lah. Kena terima seadanya benda yang berlaku. Okay, jadi macam mungkin sebabnya berlaku, kita ambil kata orang bersangka baik lah. Benda tu berlaku mesti ada halangannya yang benefit untuk diri aku, yang ada sebabnya kan ada kes-kes juga bila orang nyetik patah balik ambil barang rupanya dia selamat daripada malapetaka, you tahu kan. So sentiasalah bersangka baik. Sama juga kalau kita tu berkomunikasi dengan orang, bersangka baik lah. Kadang-kadang kawan-kawan si dapat senyum dengan kita 24 hours, kadang-kadang si dapat dengan kita dengan bagus 24 hours, kadang-kadang ada moodnya, ada isunya sendiri nak. So ialah kita bersangka baik dulu lah. Bila kita sentiasa bersangka baik, apa-apa yang buruk berlaku pun nyasik jadi kata orang bebanan. Sama juga bila kita bersangka baik, benda yang baik pun ada datang pada kita sendiri juga. So kami cerita nak madah tu, tapi just I can tell you in a shortest way lah. Apa yang kita fikirkan tu sebenarnya nya macam merik aura sih. So kalau kita tak beraura negatif, maksudnya you akan menarik aura lain negatif pun bersama-sama dengan you know. This orang menganggapnya law of attraction lah. Tapi whatever lah, benda tu memang betul. Kalau kita bersangka baik, benda yang baik-baik akan berlaku. Tapi kalau kita bersangka buruk, benda yang buruk akan berlaku. So jadi patih dari kita untuk si bersangka buruk, lebih baik kita bersangka baik dengan orang lah. Jadi dah dari segi kita punya pemikirannya, kita kena macam kata orang ijazah sikit lah. Untuk dari tamu pun juga lah si untuk orang lain. Jadi let's say lah gini, you kalau tanya ini kalau kami dalam keadaan macam tu memang betul. Banyak kita kata orang manusia sentiasa ada masalah kan. Gini orang manusia langgar masalah lah yang akan menentukan masalah adalah satu dugaan ataupun satu kata orang balasan. kita pun yang menilai, orang lain siapa menilai, kita pun tahu. Okay, so yang ketiga perbuatan. Okay, perbuatan pun mau dijaga juga lah. Okay, kami minta maaf lah. Tiba-tiba mata tak baik. Sedih kan ni? Okay. Perbuatan kita. Okay, jangan pola perkara-perkara yang sepatut dipolah lah. Ada sikit kata orang macam like motor. See no evil, hear no evil. Apalagi si talk no evil. 3 benda lah. Okay, jaga mulut, jaga pendengaran, jaga penglihatan. Bila cakap benda tu, you faham sendiri lah apa yang dilarang dengan kata orang, apa yang dilarang dengan apa yang dibenarkan lah. So janganlah mula benda-benda yang si bagus. Mata kita, mulut kita, telinga kita akan, kalau benda tu kita pola, akan patih lah kebiasaan. Sebab ia juga dalam agama Islam dulu, ada kita larang kalau tangga benda-benda yang macam menakutkan lah, macam kata orang tangga mayat, kena berdarah macamnya. So minta maaf lah kepada yang peminat cerita seram ke thriller kan. Sebenarnya si bagus lah yang akan merosakkan kita punya kata orang pemikiran lah sebenarnya. So tu lah antara yang kita orang perlu jaga untuk diri sendiri lah. So saya pada jaga emosi tadi,
kita jaga kita punya pemikiran, kita jaga kita punya tingkah laku. Kan 3 tu adalah elemen dalam kesihatan mental. Kita jagalah. Okay. So, selain budaya juga, you kena kata orang perhatikan diri sendiri lah. Kita punya kecenderungan apabila kita berada dalam keadaan krisis. Adakah bila kita menangani krisis, kita tanganinya dalam keadaan yang positif, yang tidak membahayakan kepada diri ataupun orang lain lah. Okay. Contoh, ada orang bilanya macam dalam keadaan krisis, dia marah-marah, dia hempas barang, kadang-kadang dia pukul orang ke, ataupun dia drive kereta laju-laju kan, dia kan membahaya pada diri pun dengan orang lain. So kena kenali bahagiannya lah. So itulah kata orang aksi-aksi ataupun tindakan yang membahayakan diri sendiri dan orang lain. Sebenarnya bila kita pola benda macam yang sebenarnya kita trying to cope tu macam try untuk mengatasi emosi kita yang sebenarnya, tapi dengan cara yang betul. Jadi bila you ada perhatikanlah, you sendirilah realize mood you macam ni, apa you punya tindakan, you cuba tanggap, okay, cara aku cope benda tu kata orang sesuai ke si, betul ke si. So kita sendiri kena lihatlah. Dan banyakkan self care. Okay, self care tiba pedih. Okay, I'm so sorry. Self care tu ialah cara kita jaga diri sendirilah. Kita jaga makan, okay, masa tentu, makan apa benda yang bagus, tidur kalau boleh cukup, kata orang pola benda yang kita suka. Okay, self care. So macam memanjakan diri lah kan. Saya minta maaf lah, ada orang bila dia bekerja dia lupa nak rehat. Ada orang kedai yang saya dada, dia bekerja, bukanlah madah nyetik menjual rajin sih, nya Kotan yang mikir tanggungjawab nyetik, kotan yang rasa nya bertanggungjawab untuk semua benda yang sih sebenarnya. Kena ada balance lah, semua benda tu semua adalah balance sebenarnya. Jangan mengorbankan diri sendiri untuk apa-apa pun. Ni simbaloi. Sebab you kerja, you sedang have fun, you sedang masa dengan keluarga, you sedang masa untuk diri sendiri. Pada satu ketika kelak badan you protes, mind you akan kata orang protes juga. Okay, akhirnya you akan berhenti bekerja. Sebab you dah dapat nak go through lagi. You akan menyusahkan diri sendiri juga kan. So be realistic. Okay, be realistic. So itu semua tu adalah kata orang you punya we call it timbang tara, you punya keputusan sendiri lah. Tok saya dah macam siapa pun saya boleh madak macam tu is perfect, tidak. Nya terpulang pada you, tapi kena ingatlah kita punya manusia, kita ada 5 keperluan utama dalam bagi manusia itulah. Tok saya mention sekejap saja. Yang pertama, kita punya keperluan sebagai manusia ialah kasih sayang, okay, dan sense of belonging. Sense of belonging itu macam rasa kepunyaan lah. You belong into a group lah. You dalam satu kelompok lah. You berada dalam satu kelompok community kah. You rasa selamat. You rasa ni. That is one of kita punya needs lah. Love and belonging. Okay. Yang kedua adalah atau bukan dalam susunan yang priority ya. Sebenarnya tadi yang priority sepatutnya survival. Survival. Yang paling utama lah yang kita mesti ada, makan, minum, okay, tempat tinggal, pakaian lah tu paling kritikal lah. Survival tu paling kritikal. Tapi you kena ingat lah, kalau yang survival tu saya dah makan secukup, minum secukup, okay, saya dah rumah, saya menyebabkan kata orang boleh melakukan sesuatu yang luar batasan lah. Kan ada kes belang 8 yang mencuri kan. So kita kena faham lah, bila orang mencuri, bila yang 8 kita kena faham lah, dia dah punya keperluan survivalnya perlu hidup. Okay. Keperluan tadi ialah love and belonging lah. Love and belonging. Okay. Semua manusia perlu ada rasa disayangi, menyayangi, berada dalam kelompok yang sama dengannya. Okay. Alright. Yang ketiga ialah kebebasan. Semua kita mahukan kebebasan. Bebas untuk bersuara, bebas untuk kesana kemari. Dalam musim-musim PKP tu kita punya kebebasan tersekat nak. Ramai-ramai orang rasa terang, rasa gelisah nak, rasa macam something yang not right nak. Because kita punya keperluannya, kebebasannya telah terhalang lah. Tapi bersabar, semua orang bersabar. Masa tu pandemik tu masih berjalan, masih berlangsung, bersabarlah. Masih kita boleh survive, kita masih berhidup kalau kita sit ke sana kemari, di stay dokumen yang dama. Okay, yang keempat tadi power, kuasa. Okay, kuasa. So kuasa tu sebenarnya macam-macam cara kita boleh dapatkan kuasa. Yang paling common kita dapatkan kuasa ialah bila kita menuntut ilmu. Okay, kita dapatkan education yang bagus. Itulah salah satu cara untuk dapatkan kuasa. Cara dapat kuasa yang lain ialah bila kita bekerja bersungguh-sungguh, kita
kita mengharapkanlah kita punya prospek karier lebih baik. Itu pun salah satu cara kita untuk mendapatkan kuasa. Kuasa tu ialah macam kita ada kuasa untuk duit sendiri, untuk orang lain, okey, jangan gila kuasa lah. Yang kelima ialah untuk berhibur. Okay. Keperluan manusia ni ada sebahagiannya adalah berhibur. Nampak sih, okay? Kita bekerja tu, kita orang dalam komuniti tu, kalau kerja si ada hiburan langsung lah pun si bagus juga. Okay. Satu saya nak ingatkan lah untuk golongan parents yang sangat-sangat strict dengan anaknya tentang pembelajaran. Jangan terlalu push anak-anak kita orang tentang akademik lah. Belajar. Jangan sampai macam ni lah. Sebenarnya remaja kita orang dewasa pun kan. Kita boleh nak bekerja, belajar, kerja sampai 24 hours, sampai sedar ni. Ini akan menjadikan kita tu berjaya sebenarnya. Kita lah dalam kerugian. Dalam kita berhibur, kita akan belajar sesuatu juga sebenarnya. So, tapi janganlah pulang kita nandahnya berhibur gila. It's all about balance. Semua tu adalah balance. Jadi, itu adalah keperluan kita untuk sebagai manusia kan. So, kita kena tahu apa keperluan kita. Jadi, contohnya, if keperluan kita adalah untuk dapatkan kuasa, untuk ada kuasa dengan diri sendiri. Macam yang sekolah kan. Bila dia di bawah jagaan parents kan, dia ada kuasa apa-apa. Kadang baju pun mak bapak pilih kan. Tapi, that's why orang beri you ketua pendidikan supaya suatu hari nanti you boleh ada kuasa dengan diri sendiri, you boleh berdikari. Okay. Itulah yang saya katakan tentang macam self care tu mesti lihatlah apa yang kita perlukan. Self care tadi mengikut kita punya keperluan diri. So jangan lupa lah, okay, untuk korang sentiasa musahabahlah apa yang punya keperluan diri dalam hidup tu. Dan ingatlah keperluan kita dengan keperluan lain sama. Ada orang keperluannya lebih kepada kebebasan, ada orang keperluannya lebih kepada kasih sayang, ada orang keperluannya kepada survival. Okay, kita sama, so janganlah compare, janganlah banding-banding. Sebaliknya kita meraihkanlah pelbagai perbezaan keperluan kita lah. Semua orang mau benda yang sama kan, susah juga kan. Jadi itulah antara yang saya boleh macam recommendkan lah untuk you jaga diri you dulu dalam isu kesihatan mental. Okay? Dengan cara you dah jadi penyokong bagi isu kesihatan mental secara langsung. Ni aja sebenarnya, take care of yourself. Okay? Dan satu lagi boleh lah, okay? Macam mesti ada hobi. Kita mesti ada hobi. Sebab kita bekerja, belajar, kita ada stress. Hobi tu something yang akan naikkan kita punya mood, akan menjadikan kita tu lebih orang bersemangat. So mesti ada hobi. Sebab bila saya tanya kebanyakan orang yang ada isu kesihatan mental tu, yang stress ke apa semua dengan kerja, dia tanya apa hobi you? Cik tahu, saya dah nampak ni ada stress dah. Banyak gila barangnya pula, sampai hobi pun saya dah. So kita perlu ada hobi. Again, hobi tu kita orang berpada-pada lah. Jangan sampai kita si jalankan tanggungjawab, kita berhobi saja pun boleh juga. Agak-agak lah kata orang. Okay. Alright. So untuk kita sendiri tu saya dah habis cerita lah untuk self care. So panjang lama cerita tentang self care tu kan, sebabnya sangat penting. Sebab sebelum you nak jaga orang lain, sebelum you untuk menjadi penyokong kesedaran isu kesihatan mental untuk orang lain, you dulu perlu korang dijaga. Okay, so tidaklah makna kalau you take si jaga, tak langsung you menolong orang lain, boleh, tapi utamakan diri sendiri lah. Saya baru je tenangkan satu video YouTube daripada satu couple tu lah yang mana dua sebenarnya ada isu kesihatan mental, tapi husband si sedar, the wife awal-awalnya dah pergi jumpa dengan terapis. So satu insiden yang melibatkan the husband sedar simptom yang korang yang nyata, yang baru sedarnya ada isu kesihatan mental, tapi wife-nya sokongnya all the way. Kena wife-nya mampu pula kerja walaupun benda yang membenatkan, sebabnya dah tolong duitnya pun dulu. Yakinlah guys. So sama je lah kepada orang-orang macam you as a parents kan, you as cikgu kah, you sebagai kawan kah kan. Kalau you nak membantu kawan kita yang lain, boleh, tapi pastikanlah diri you boleh membantu diri you dulu. Adakah diri you dalam keadaan yang okey untuk bantu orang lain? Okay? Sebab walaupun niat kita bagus kan, kita tak simak menghampakannya, tapi kalau kita terus rush, okay, dalam keadaan kita pun berapa kata orang
fit lah si bapa kata orang sesuai lah nak nuang pada masa yang mungkin you pun ada krisis nya akan boleh menambahkan kata orang harm, bahaya kepada you sendiri dan juga orang lain. Sebab kita nak menjaga orang yang ada isu kesihatan mental tu hanya perlukan kata orang tenaga, masa yang banyak lah. Okay, so jaga diri sendiri dulu sebelum kita nak bantu orang lain kan. So kalau let's say lah as a parents you ada anak yang ada isu dengan kesihatan mental, okay, kalau you rasa terbeban, ini menyebabkan you rasa kata orang tinggi sangat bebannya sampai you pun dah luar daripada kebiasaan, apa yang you buat pun dah luar daripada yang biasa you buat. Jadi jangan malu, pergilah dapatkan pertolongan lah, sokong emosi ke, kaunselor ke, okay? Sebab pertama you kena jaga, bila you dah menjaga orang, you ada satu responsibility yang besar. Tambahan pula you pun si tahu apa yang pola, so jadi satu pressure yang besar. So dapat kemanduan lah, jangan malu. Okay, so bila kita cerita tentang macam mana kita nak membantu orang lain, tu satu cerita yang sangat penting juga. Yang kedua penting lah, okay, sebab untuk orang selain kita lah, perlulah dengan orang yang kita kenal pun kan. Tapi mula dengan orang kenal pun boleh juga. Itu ya bahagian fasa yang ketiga lah, community. Untuk you dengan orang rakan-rakan sekeliling, okay? Untuk cara you menyokong isu kesihatan mental tu senang je. Bila you ada kawan-kawan you macam lain macam je, lama si dengar bunyinya, bunyi SMS, apa khabar, WhatsApp, tanya okay kah, ataupun makan sekejar kah, sama sekolah kah, sama belajar kah, ni macam nampak masih tidur kah, hilang selera makan kah, makin pendiam, terlebih bising, pun tanya kita okey kah. Okay. Jadi bila kita dah keturang nak membantu orang kan, you mesti ada 3 cerita lah. Saya nak emphasiskan lah. Cerita pertama ialah ada empathy. Empathy tu maksudnya you mendalami perasaan orangnya, okay? You meletakkan diri you berada di tempatnya, okay? So you dapat merasai apa emosinya. Simpati tu lain. Simpati tu lebih kepada nasib baik, kesian. Simpati tu lebih kepada kesian. Empati tu lebih kepada you nak bersama-sama dengannya mengharungi krisis dia lah. Okay, mesti ada empati. Yang kedua, you boleh nasihat ataupun you boleh nak meletakkan you punya value, prinsipal hidup you, nilai hidup you ke atasnya. Maksudnya macam tu lah. Okay, so bagi you lah, orang dah berkasar dengan you, orang dah kata orang jahit dengan you, so you punya prinsipal dia lah, tinggalkan orangnya, cerai lah. Kalau kes solusi cerai lah, bagi you kawan you tak didera, tak konon dia lah. Okay, tapi you malah mendesaknya supaya dia bercerai. You sayang pada kawan you, tapi you malah mendesaknya untuk bercerai sebab ia value you. Okay, you bagi you seguna dapat orang yang mendera kan, tetapi value kawan you mungkin lain. So yalah, kalau kita nak membantu orang, okay, kita jangan letak value kita kepada orang lain. Sebab apa? Pertama, you boleh membahayakan dirinya. Daripadanya dah demam tertekan dengan punya isu, tambah lagi you mendesaknya, lagi you tertekan. So kita tak nolong kan. So jangan beri tekanan kepada orang lah. So jangan beri apa-apa nasihat kecuali dia minta. Kita boleh cadangkan, tapi jangan beri nasihat. Okay, kalau boleh jangan beri nasihat. Sekali-kali jangan beri nasihat. Yalah. Okay, yang ketiga, kerahsiaan. Minta maaf pada bila kita nak ada niat tak tolong orang, sayang dengan kawan, tolonglah rahsianya. Benda very personal kan. Kalau kita tak sebagai kawan dapat nak merahsiakan kawan punya rahsia, adakah kita seorang kawan yang bagus? Fikir baliklah. Tapi kalau kita tahu kita tak boleh menyimpan rahsia, janganlah cari rahsia orang, janganlah cuba untuk menolong orang. Kenapa saya cakap tu? Sebab bila kita tu menyebarkan rahsia kawan kita, maksudnya kita dah meletakkan kita tu dalam keadaan yang sangat rapuh. Ni dah rapuh dengan isu yang pun, tak malah kita nak menyebar lagi. So kalau kita rasalah kita sempat nak bersimpan rahsia, okay, so minta-mintanya kamu pujuklah kawan kita untuknya berjumpa dengan orang yang profesional bagi mendapatkan bantuan. Itu kalau yang you tahu isi seperti penasihat lah. So minta maaf, bukanlah nak menidakkan you punya kata orang hak untuk menolong kan, tapi you kena tahu lah you punya level macam ni. Kalau kita betul-betul sayang kawan kita kena tolongnya dengan cara yang membahayakannya kawan kita ataupun kita sendiri. Ia paling penting lah.
So andai katalah kita si dapat mau mau tolongnya, sebab kita pun dalam keadaan orang huru-hara juga, mungkin kita ada masalah sendiri. Jadi janganlah buat si tahu, janganlah pendam, janganlah macam paksa kita untuk tolongnya, tetapi pergilah pujuk dan rujuknya ke orang yang profesional kan, orang yang berhati-hati. Okay. Kalau dia tetap simak pun, pujuklahnya call defenders kucing just untuknya meluahkan dulu kan. Bila orang duduk dalam krisis nya macam ni si nampak jalan, nya rasa takut, nya rasa macam emosinya masih tinggi. Jadi kadang-kadang nya rasa macam ni si mau open dulu, okay? Nya mau boleh kita dalam keadaan krisis kita menapok diri kan, tapi puncuknya lah supaya nya open untuk bercakap dengan orang. Okay, lama-lama nya boleh dibantu. Okay, sebenarnya semua orang boleh dibantu sebenarnya, asalkan nya mau dibantu. Itu yang penting lah. Alright, so kita cerita tentang membantu orang lain kan. Satu lagi, bila kita betul lah ada empati, kita boleh simpan rahsia kawan, kita isi nasihat, okey betul, bagus lah. Jadi belajar juga lah, sedikit saya nak ajar tentang bila kita komunikasi dengan kawan kita lah. So minta maaf lah, janganlah jadi kawan yang bila kawan seorang untuk meluahkan perasaan bercerita, nya nak handphone kah, nya tengah masak kah, nya kita ganggu hal lain, ya untuk orang yang ada masalah yang nya mau luahkan, nya jadi macam terbantu tu si nak menceritakan isu masalahnya. So kalau you betul-betul menolong kawan you, duduk betul-betul di tempat yang selesa, macam biar duduk selesa, you boleh fokus 100% dengan ceritanya, mendengar. Bagi you tak muridnya orang support emosi sebagai seorang kawan. So luangkan masa dengannya macam ya kan, janganlah kita pula sambil-sambil lewat. Minta maaf lah sebab biarlah kami dia dengar. Dengarlah macam banyak kami ketua kita lihat ada orang yang ada isu ke sentimental apa bandanya kami apa, kami ada kawan. Bukan mudah dia langsung ada kawan, ada kawannya, tapi kawan untuk meluah yang sedar, orang dipercayai yang sedar. So ialah terpulang pada masing-masing lain pula. Kalau kita untuk menolong orang lain, jadilah orang yang saya kata tadi lah, ada empati, ada ketua simak nasihat kan, kita respect nya punya value, dan respect nya punya prinsip hidupnya. Yang ketiga, kita take apa lagi empati, respect dengan simpan rahsia. Rahsia tu penting. So dengannya cara ialah kita boleh bantu kawan kita lah, dan juga fokus bila kita nak mendengar masalah kita fokus. Bila saya kata fokus ya, janganlah macam nangga mukanya mati ya. Kita boleh tanya soalan, just tanya soalan. Okay, cara untuk kita komunikasi bila orang meluahkan perasaan, just tanya soalan aja. Okay. Janganlah soalan dia pun kata orang agak-agak lah. Jangan sampai ngorek pribadi orang macam lebih gila lah kan. Just tanya soalan, just angguk ke, dengar ulang balik pencakap, macam bercakap macam biasa aja. Okay, dia bezanya orang yang bercerita tentang masalahnya kita dengar aja lah. Janganlah kita take tu sikit lah yang kami nak highlight lah, yang saya rasa lucu. Kawan tu bermasalah, dia nak alulah kita take termasuk masalahnya, mau ceritanya tak lebih. Aku tak ada masalah, jadi kawan tak ada masalah, berdasar dia paksa pada dengannya lagi. Frustration sih, kecewa sih dapat kawan macam ni. Tolonglah janganlah jadi kawan macam ni, sangat-sangat wajar lah. Bila kawan yang bercerita kita dengar, bukan masa kita untuk meluahkan. Bila kawan kita dah settle, bolehlah kita ambil masa yang lain pula kita nak meluahkan dengan kawan. So hopefully lah, kalau you mau jadi seorang yang yang menyokong kawan-kawan you yang disayangi, okay, macam ni lah caranya lah. Bukan kawan je lah, untuk ahli keluarga pun boleh juga lah kan. So yang terakhirnya dengan community. Untuk community, yes, kita Befrienders Kucing sangat-sangat mengalukan lah orang-orang di luar sana belia lah, terutamanya lagi nak untuk bersama-sama dengan kami lah sebagai sukarelawan. So kami memerlukan lah sangat-sangat ramai sukarawati untuk menyertai Befrienders Kucing ya. Jadi boleh cek dalam kami orang punya website dengan Facebook page macam mana kita orang boleh apply jadi sukarelawan. Cerita promosi dah. Tapi sebenarnya yang saya masukkan ini untuk peringkat ketiga tu, bila you boleh menyokong isu kesihatan mental daripada tahap komuniti lah. So you join lah apa-apa NGO yang berkaitan dengan isu kesihatan mental. So saya dah promote Befrienders nak. Okay. Tapi saya ada kita ada NGO lain, kita ada NGO
Mental Health Association pun sebenarnya pun perlukan sukarelawati. Sarawak Mental Health Advocates pun dia perlukan sukarelawan juga. Jadinya join lah, sama-sama join. Tetapi kalau lah you dapat nak buat komitmen lah untuk join ketua NGO tu, because you rasa kadang-kadang masa, okay, it's okay. You boleh pola cara you sendiri. Kadang-kadang bila you ada masa terluang, you share je lah kata orang apa-apa maklumat berkaitan dengan mental health, ataupun you sendiri kalau you kreatif, kalau you ada masa, you tulislah apa cerita tentang mental health. Sebenarnya bila kita lebih terbuka, kita banyak membicarakan tentang isu kesihatan mental, benda tu akan jadi lali, kebiasaan. Jadi insyaAllah lah, stigma akan terhapus, terkabur dengan sendirinya. So itu yang kita mahu sebenarnya. Ataupun kan kadang-kadang lah you terjumpa dalam post-post di media sosial yang memberikan pandangan korang salahkan, negatif, mungkin boleh tolong perbetulkan. Okay, so untuk tu you kena sendirilah baca dulu tentang isu kesihatan mental lah. Supaya kita just macam korang mau beritahu kan. Dan kadang-kadang bila you ada macam authority kuasa kan, dalam satu-satu page ke dalam Facebook ke atau apa-apa, be responsible lah bila you mau post apa berkaitan dengan isu kesihatan mental. Sebabnya you bertanggungjawab dengan apa yang you post. Bila you ada kuasa untuk mengolah konten lah dalam media sosial, okay, you sebenarnya menyebarkan ilmu. Jadi you kena hati-hati bila nak menyebarkan ilmu berkaitan dengan apa-apa pun sebenarnya. Tapi paling sensitif sekali bagi isu kesihatan mental. Saya dah jumpa lah seorang admin dalam page tu, yang menyamakan, yang beri istilah yang salah bagi split personality. So sudah pun lah orang perbetulkan, dia pun masih enggan nak turunkan dia punya salah, kata orang salah maklumat ya. So bahaya gila-gila. So tolonglah jadi responsible lah. Kalau you adalah content creator, be responsible kalau you nak menyebarkan maklumat berkaitan dengan isu kesihatan mental. Okay, so dari saya juga kami rasa kita juga boleh mainkan peranan lah dalam ketuaan kita berkawan-kawan. Ada kawan yang mempersendakan ke ataupun memberi stigma yang buruk, kita boleh betul-betulkan. Jangan gaduh lah, jangan lagi kita just state lah, tu macam tu sebenarnya, tu macam tu kan. Dan juga khas untuk belia-belia yang involved dengan journalism, kata orang content creator kan. Kadang-kadang ada masanya you ada mereportkan tentang isu bunuh diri yang berlaku di kawasan setempat. Okay? Memanglah ia sesuatu yang mendukacitakan, yang you rasa perlu laporkan, tetapi bertanggungjawablah. Janganlah sebar kata orang sebarangan. Okay? Maksudnya maklumat tentang macam mana bunuh diri, identiti orangnya, lokasi ke apa-apa, janganlah. Okay? Just cerita ada kes bunuh diri pada sekian-sekian tu je. Ini bukan apa, ia akan memberi impak yang sangat-sangat negatif. Sangat-sangat negatif, okay, jika dilaporkan dengan cara yang salah. Dan cara lagi melapor yang betul ialah bila you masukkan maklumat di sini yang boleh dapat bantuan. In the end, bila pelaporan you mesti masuk apakah maklumat kata orang channel-channel yang orang boleh gunakan untuk dapatkan bantuan. Mesti masukkanlah. Itu sebagai seorang content creator yang bertanggungjawab lah. Jangan you mereport sebarangan, sebab benda tu ada etikanya lah. Mohon maaf, you boleh google sendiri, ada sebenarnya etika untuk melaporkan isu bunuh diri lah. Semua benda tu sangat-sangat sensitif. Janganlah sebarang-barangan lah. Cuma you boleh menyebarkan benda-benda yang sah lah, yang you tahu. Okay, keturang secara solo lah you boleh menjadi keturang penyokong isu kesihatan mental tu sebenarnya. So sebenarnya kan kalau nak saya simpulkan secara pukul rata, one word sajalah. Be kind to everyone kalau boleh lah. So nya akan berjangkit dengan orang lain. Seboleh-bolehnya kita jangan meletakkan kepentingan kita dari pun semata-mata. Kita kena lihat kepentingan orang lain lah, jika berkemampuan. So dengan cara tu lah macam kita boleh mengurangkan stres kepada orang sekeliling. Orang sekeliling pun kurang buat kita stres. Kita happy-happy je. Kalau ada silap, perbetulkan. Kalau ada masalah, kita cari solution. Macam ni lah. Jadi sudah di hampir-hampir pengakhiran kata orang kita punya kata orang sesi pada hari tu. So itulah kata orang sesi yang terakhir. Terima kasih kerana kata orang join lah, kata orang ambil serta dalam kita punya bicara belia tu. Jadi saya haraplah sampai sedikit yang dapat membantu kita untuk memahami tentang isu kesihatan mental secara keseluruhan.
carilah banyak-banyak maklumat yang ada, maklumat sumber yang sahih. Okay, saya minta maaf lah kalau apa yang cerita tu mungkin kurang tepat kah, apakah tu dah kesilapan kami pun lah. Saya minta maaf lah. Jadi janganlah ambil apa yang saya kata tu 100% use, kena selidik sendirilah. Tapi sebelum saya mengundur diri lah, terima kasihlah kepada semua yang kata orang sudi melihat ketika bahagian ini. So jangan lupa lah untuk join quiz yang akan diberikan kelak. Okay, dapatlah voucher RM30, lumayan tu dapatlah pizza lah. So tapi pada masa yang sama saya nak promote lah untuk Befrienders Kuching. Okay, sertai kami lah Befrienders Kuching sebagai volunteer. Okay, ataupun hubungi kami lah jika kita orang perlukan bantuan. So like kami orang punya page, like kami orang punya subscribe kami orang punya YouTube video. Okay, tapi saya nak promote juga channel saya. Boleh subscribe saya Surya Garden. Okay, boleh ada konten gila lagi. So insyaAllah saya akan cubalah ketemu sawak mumpuk mulah lah. So saya nak fokus kepada macam ilmu kemanusiaan lah, termasuk psikologi kah, tentang isu kesihatan mental, apa-apa je lah. So sejelah sebelum sebelum saya mengakhiri, saya nak sekali lagi lah untuk mengucapkan terima kasih kepada Pustaka Negeri Sarawak, bahagian Sibu, yang dah menjemput Befrienders Kuching untuk korang bersama-sama lah menyebarkan kesedaran tentang isu kesihatan mental. Semoga kita semua korang baik hendaknya, sampai bila-bila, sampai dah mituk jaga diri. Macam korang ada MCO kah, ada MCO kah, pastikan kita terjaga keselamatan diri lah. Kita siapa tak jaga orang lain, tapi kita boleh jaga diri sendiri. Itu sajalah. Sekian, terima kasih. Wassalam.